Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Slot pada kali ini bertajuk Penulisan Kajian Tindakan. Saya Kamarudin Ilyas daripada IPG Kampus Ipoh. Pertamanya iaitu format artikel kajian tindakan ini mengandungi dua bahagian iaitu bahagian abstrak dan teks. Panjang lebih kurang 3,000 hingga 5,000 patah perkataan tidak termasuk rujukan. Biasanya menggunakan font TNR saiz 12 dengan langkau 1 dan saiz A4. Margin atas bawah kanan kiri iaitu 1 inci iaitu bersamaan dengan 2.54 cm. Seterusnya, format dan gaya penulisan biasanya selaras dengan garis panduan manual EPA 7. Jadi abstrak adalah ditulis dalam dua bahasa iaitu BM dan BI. Contohnya kajian itu ditulis dalam bahasa Melayu, naklah ditulis juga abstrak dalam bahasa Inggeris. Panjang abstrak tidak melebihi 150 patah perkataan dan dikendaki menjadikan kata kunci dalam bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Manuskrip yang dihantar seharusnya tidak pernah diterbitkan dalam penerbitan lain atau dihantar untuk jurnal lain. Secara umumnya, kajian artikel kajian melibatkan seperti yang saya tunjuk dalam slot ini, iaitu abstract, introduction, literature review, methodology, result, discussion, conclusion, assessment dan references. Itu format secara umumnya lah. Maksud secara khususnya, format kajian tindakan yang pertama melibatkan tajuk, abstrak, BM dan BI, kata kunci, pendahuluan melibatkan pengenalan, konteks, refleksi, pengajaran dan pembelajaran. Fokus kajian melibatkan pemilihan fokus kajian, pengumpulan data awal dan tindakan. Seterusnya ialah objektif dan soalan kajian. Peserta kajian, pelaksanaan kajian yang melibatkan langkah-langkah tindakan, pengumpulan data dan cara magnet data. Dan seterusnya ialah dapatan, refleksi, cadangan tindakan susulan dan akhir sekali rujukan. Seterusnya, tajuk. Tajuk biasanya kita tulis di tengah. Huruf besar, TNR, saiz font 12, bold dan ada tajuk BM dan BI. Selepas tajuk itu, kita letakkan nama penulis, nama institusi atau jabatan dan alamat email. Setelah itu, kita kena nyatakan abstract. Abstract itu tulis di tengah. Abstract BM ni letak di tengah, huruf kecil, TNR, saiz font 12. Itu tajuk dia. Di bawah itu abstract. Kita justify. Kemudian, lepas abstract BM, dikendaki menulis abstrak bahasa Inggeris seperti formatnya seperti yang sama dengan BM, cuma dia kena italic. Kemudian kata kunci, kata kunci sebaik-baiknya 5 kata kunci iaitu dalam BM dan BI, sebaik-baiknya lah 5 kata kunci. So, ini adalah pendahuluan. Pendahuluan ni letakkan di tengah huruf besar TNR, saiz font 12 dan bold. Di bawah pendahuluan itu melibatkan pengenalan, kajian, konteks dan refleksi pengajaran dan pembelajaran. Letakkan di kiri, title case, TNR, saiz font 12 dan bold. Lepas itu, kita hendaklah menulis fokus kajian. Letak di tengah, huruf besar, TNR, saiz font 12 dan bold. Di bawah fokus kajian itu melibatkan pemilihan fokus kajian, pengumpulan data awal dan tindakan. Kemudian kita kena nyatakan objektif dan soalan kajian. Lepas itu peserta kajian. Lepas itu pelaksanaan kajian. Jadi kedudukan seperti ketiga-tiga ini kedudukannya sama. Di tengah huruf besar, TNR, saiz font 12 dan bold. Baik, di bawah pelaksanaan kajian melibatkan langkah-langkah tindakan, kaedah pengumpulan data dan cara menganalisis data. Letakkan sebelah kiri, title case, TNR, saiz font 12 dan bold.
Kemudian di bawah itu seterusnya ialah dapatan kajian, refleksi, cadangan tidakkah susulan dan rujukan. Jadi, kedudukannya samalah eh? Di tengah huruf besar, pin and art, size pon 12 dan bold. Rujukan kita naklah ikut format APE 7. Itu APE yang terkini. Baik, yang ini format of heading. Heading ya, jadi kita ada tajuk kan, sub topik ada sub topik. Mana di sini kita ada 5 level topik dia. Ya, jadi level 1 tu dia center, bold dan title case heading ya. Maknanya dia letak di tengah lah kalau level 1. Ya, level 2 tu di sebelah kiri kita tulis ya. Dia punya apa tajuk sub topik tu ya. Ya, plus left, bold dan title case heading ya. Level 3 tu kita kena italikkan, kena italik. Level 4 dan 5 seperti yang tertarik dalam rajah ini. Ini mengikut format APE lah, APE 7, APE yang terkini. Ini adalah contoh ya, contoh kajian tindakan iaitu penggunaan RL spinning wheel bagi penentuan nilai perintang dan PR tetap ya, dalam kalangan pelajar reka bentuk dan teknologi IPG Kampus Ipoh. Ditulis oleh Cik Nur Asiah bin Sulaiman. Baik. Ini dia punya abstract ya. Abstract, contoh abstract. Pelajaran berkenaan. Abstract bahasa Melayu. Yang ini abstract bahasa Inggeris. Italik. Ada kata kunci berkenaan. Itu ialah pengenalan. Bahawa pengenalan ialah konteks. Ya, ada fokus kajian dan sebagainya lah. Nah, ini contoh rajah. Ya. Rajah format APA tu. Mana tajuk rajah tu kita bold, rajah dua tu bold, tajuk tu kita italikkan, letak di atas ya, atas, bukan di bawah. AP7 sekarang letaknya di atas, tajuk dan perorangan tu. Baik, nah, kalau jadual pun sama, letakkan di atas. Table 1, ya. Kita bold dan tajuk tu italikkan. Ini jadual tu ikut format, format APA lah, maknanya dia tak ada petak-petak di dalam tu. Ini rujukan dia. Rujukan mengikut format APA ya. Rujukan terkini ya. Bagaimana kita nak tulis rujukan berkenaan. Tajuk ya, kita pergi kepada yang lebih spesifik, spesifik itu tajuk ya. Tajuk tidak melebihi 15 patah perkataan. Biasanya tajuk kajian tindakan ini melibatkan pencapaian tindakan yang berbunyi positif, fokus iaitu kandungan mata pelajaran dan kemahiran dan peserta kajian dan juga tindakan. Dia ada tiga perkara iaitu pencapaian tindakan, fokus dan tindakan. Abstrak seperti mana yang saya nyatakan tadi, ya, tidak lebih 120 batang kataan, ya, mengandungi penyataan masalah, tujuan kajian, metodologi dapatan dan implikasi ataupun kepentingan. Dia tulis dalam dua bahasa dan mengandungi kata kunci. Okey, pendahuluan. Ya. Pendahuluan itu melibatkan pengenalan. Jadi apa itu pengenalan? Pengenalan ini memberi gambaran menyeluruh tentang bidang kajian. Maksudnya konteks, konteks melibatkan huraian berkaitan dengan pengkaji, ya, huraian mata pelajaran yang diajar, huraian murid dan sekolah. Ya. Itu di bahagian konteks, ya, subtopik. Konteks ya, di bawah pendahuluan. Jadi apa pula refleksi pengajaran dan pembelajaran? Itu PDPC ya. Jadi dia menguraikan ya, pengalaman PDPC yang berkaitan, menilai dan membincangkan kembali amalan PDPC, melibatkan subjek, pedagogi dan pengalaman sebenar diri sendiri. Ini kita perkara-perkara yang kita nak uraikan ya, di bawah subtopik refleksi pengajaran dan pembelajaran. Ini contoh ya, bagaimana kita nak membuat refleksi pembelajaran. Kemudian masih di bawah fokus kajian iaitu pemilihan fokus kajian. Jadi apa yang perlu kita huraikan dalam pemilihan fokus kajian iaitu mengenal pasti dan menghuraikan fokus kajian berkait dengan pengalaman pengkaji dan keperluan murid. Ya. Menilai pemilihan fokus berdasarkan kepada kriteria keboleh takbiran, keboleh gunaan, kepentingan, kawalan, kolaborasi dan kerelevanan. Menyatakan fokus kajian dan peluang penambahbaikan,
menghuraikan cara pengumpulan data awal untuk membuktikan isu secara terperinci dan akhir sekali menyertakan dokumen ya, berkaitan sebagai data untuk membuat refleksi amalan PDPC. Baik, masih lagi di bawah fokus kajian iaitu pengumpulan data awal. Jadi apa itu pengumpulan data awal? Data awal seperti ujian diagnostik, temu bual, buku latihan, rekod pencapaian dan lain-lain berkaitan dengan isu yang dikaji. Ia menunjukkan keprihatinan ya, untuk menyelesaikan isu berkaitan kajian yang kita nak kaji. Jadi pengumpulan data awal ni bukan data kajian kita. Data sebelum kajian. Ya. Data sebelum kajian, sebelum kita nak mulakan kajian, kita mesti ada data awal untuk melihat isu-isu yang timbul dalam kajian ini yang perlu kita selesaikan. Kemudian tindakan. Dalam fokus kajian tu mengandungi tindakan. Tindakan ni dia melibatkan menghuraikan model penyelidikan tindakan sama ada model Stephen Chemist ataupun Kelvin dan sebagainya. Kita kena huraikan model yang kita gunakan dalam kajian ini. Kemudian kita boleh mempercikan bahan ataupun sistem yang digunakan sebagai tindakan seperti permainan dan sebagainya. Menghuraikan proses menggunakan bahan sebagai tindakan membagi isu murid dan amalan guru. Kemudian memperlihatkan teori atau prinsip yang menjadi asas kepada tindakan kita. Kalau kita gunakan permainan, jadi apakah teori-teori atau prinsip-prinsip yang digunakan dalam penggunaan teori ini, ya? Penggunaan tindakan ini. Dan membuat perkaitan dengan kajian lepas dengan tindakan yang dilaksanakan. Seterusnya ialah objektif dan soalan kajian. Ya, jadi objektif ialah penyataan objektif yang berkaitan dengan pengkaji dan juga peserta kajian. Ya. Jadi objektif untuk pengamal selaku pengkaji itu pemilihan perkataan tingkah laku yang boleh diukur ataupun eksplisit. Ya. Jadi objektif boleh menjawab isu kajian ya, dan boleh diukur pada akhir kajian. Ya. Dan objektif dapat dilaksanakan ya, melalui tindakan atau kaedah yang dicadangkan. Seterusnya, penyataan objektif melibatkan peserta kajian mengandungi contohnya pencapaian tindakan, menguasai kemahiran, fokus untuk kata tahun 3, tindakan menggunakan modul ICT. Nah, jadi melibatkan pencapaian tindakan, fokus dan tindakan. Kata kerja dalam objektif dan soalan kajian boleh diukur seperti memperhalkan, menghuraikan. Sebenarnya soalan kajian mesti berkaitanlah dengan objektif kajian. Jadi supaya kita buat objektif, kita kena buat soalan. Jadi soalan tu mestilah berkaitan sama lah, kan? Sama. Sama dengan objektif. Isi dia tu. Ya? Tapi soalan lah bentuk soalan. Jadi elakkan perkataan seperti perbezaan, perhubungan, sumbangan. Ya? Penyataan hipotesis perlu dielakkan sebab ni kajian tindakan dia tidak melibatkan inferensi. Baik. Seterusnya, peserta kajian. Apa yang perlu dalam peserta kajian? Jadi, peserta kajian ini memperlihatkan ciri-ciri peserta kajian seperti bilangan, jantina, lokasi, di mana sekolah, kelas, prestasi akademik, ciri-ciri khusus kelas, individu yang dikaji dan sebagainya. Bilangan peserta kajian seharusnya sesuai dengan isu dan fokus kajian. Jadi, bilangan tak perlu ramai-ramai. Sampai 100, 200, ini tak amat. Ya. Lebih kurang, katakanlah 5, 10 dan sebagainya. Jangan ramai sangat sebab ini kajian tindakan berbentuk kajian kualitatif ya, umumnya. Perkataan sesuai ialah peserta kajian atau murid dan elakkan menggunakan perkataan sampel atau responden. Ya. Baik, seterusnya dalam topik pelaksanaan kajian melibatkan subtopik yang pertama itu iaitu langkah-langkah tindakan. Ya. Jadi dalam langkah-langkah tindakan ini kita boleh memperincikan langkah-langkah ataupun aktiviti tindakan dalam PDPC berkenaan. Kita boleh menyatakan senarai tindakan mengikut urutan dan RPS juga boleh dimasukkan jika perlu. Ya. Dan juga memberi rasional ya, terhadap tindakan yang dicadangkan. Kemudian dalam salah kajian juga, kita ada kaedah mengumpul data, ya, subtopik iaitu kaedah mengumpul data. Iaitu pekaji adalah isu pertama. Pekaji mesti mematuhi etika penyelidikan seperti surat pembenaran dan lain-lain. Terdapat tiga kaedah mengumpul data yang utama iaitu pemerhatian, temubual dan analisis dokumen. Soalnya ialah cara menganalisis data.
itu masih lagi di bawah topik kanan kajian, yaitu subtopik analisis data. Jadi di sini kita kena terangkan cara analisis data dijelaskan. Mulakan jadual metrik analisis data kualitatif mestilah dikemukakan. Contoh-contoh analisis seperti deskriptif menggunakan kekerapan, bilangan mean atau analisis bertema dalam memberi makna kepada data perlu dinyatakan, perlu ditunjukkan dalam cara menganalisis data berkenaan. Kemudian dapatan kajian, ya. Yang keenam iaitu dapatan kajian, iaitu membincangkan dapatan kajian yang bersesuaian dengan soalan kajian. Kalau ada soalan, dua soalan kajian, dua dapatan yang berkaitan perlu diuraikan. Menyertakan bukti daripada pelbagai sumber data untuk menyokong dapatan kajian. Ya. Jadi data kuantitatif dan kualitatif dipinjamkan dengan menyokong antara satu sama lain. Maknanya ada konsep triangulasi. Ya. Triangulasi. Mana satu apa, objektif itu ataupun satu soalan itu sebaik-baiknya dua instrumen kita gunakan ya, untuk menjawab soalan kajian dengan dua atau lebih. Lebih lagi baik. Jangan satu instrumen kita gunakan. Baik, refleksi. Refleksi merupakan bahagian perbincangan dalam bentuk refleksi sendiri. Membuat hubungkait dapatan kajian dengan kajian lepas. Ya, membuat justifikasi antara andaian, nilai atau kepercayaan diri dengan amalan pedagogi terdahulu. Jadi bagaimana kita nak buat refleksi sendiri? Dia merangkumi, memahami masalah yang dihadapi dalam amalan pedagogi terdahulu. Membuat perkaitan antara dapatan kajian dengan masalah dalam amalan pedagogi terdahulu, menghubungkan dengan kajian lepas, mengaplikasikan dapatan kajian dalam amalan pedagogi dan seterusnya membuat justifikasi terhadap andaian, nilai atau kepercayaan. Dan seterusnya, iaitu cadangan tindakan susulan, iaitu dapat menilai tindakan yang diambil secara kritis dan cadangan untuk tindakan susulan dan kajian lanjutan dipincangkan. Dan ini rujukan sebaiknya tidak lebih 5 tahun menggunakan format APA 7. Dan inilah rujukan-rujukan yang saya gunakan dalam pembentang ini, iaitu saya menggunakan rujukan buku panduan penyelidikan tindakan IPDM dan juga daripada buku saya, Cik Mubin dan Dr. Fahrul tahun 2012, iaitu Asas dan Praktikal Kajian Tindakan. Sekian, terima kasih.